Hai, selamat datang ke Cikgu Eti Channel Maths Mudah bersama Cikgu Eti Subscribe and share okay, Untuk soalan satu Diberi gambar raja van P, R dan Q Untuk soalan A Dia nak kita lorekkan Kawasan P kesatuan Q. Okey, jadi anak-anak kita label dulu macam biasa. 1 2 3 4. So kita tengok P kesatuan Q bermaksud P dan Q. Jadi kita akan lorek cikgu mana kuning. Okey, P semua P dan semua Q. Okey. Anak-anak kena guna pembaris ha, lah. lorek dengan betul. Okey, kita tengok soalan yang kedua. Dina P persilangan R dan kesatuan dengan Q. Jadi macam biasa juga kita akan label dulu. Okey, jadi kita senaraikan P persilangan R. P ada satu dan dua. Persilangan dengan R dua dan tiga. Jadi kat sini kita nampak yang sama adalah dua. Seterusnya, kesatuan dengan Q. So, Q adalah empat. Jadi, jawapan dua dan empat. Kita lorik dua, empat. Okey, selesai untuk tiga markah. Faham anak-anak? Okey, untuk soalan kedua ni adalah selesaikan persamaan kuadratik. Okey, dia bagi persamaan dia x x tolak 2 sama dengan 6 tolak x. Jadi untuk kita selesaikan dengan kaedah pemfakturan. Okey, yang pertama sekali anak-anak kena kembangkan dulu. Maksud dia x x tolak 2 sama dengan 6 tolak 3x anak nak kena darab dulu kembangkan so x darab x akan dapat x kuasa 2 x darab negatif 2 akan dapat negatif 2x tolak 3x akan jadi tambah 3x positif 6 akan jadi negatif 6 dan sama dengan kosong. Jadi kita dah bentuk persamaan kuadratik. Selesaikan yang mana sama sebutan serupa jadi akan dapat x kuasa 2 tambah x tolak 6 sama dengan kosong. Lepas tu anak-anak kena tekan kalkulator. Kalkulator anak-anak kena mod 3 kali. Lepas mod 3 kali anak-anak kena pilih equation. Equation pilih nombor 1. Kemudian pilih degree degree pilih 2 kerana kita kuasa 2 dan dia akan tanya A berapa? So masukkan A nilai 1. Dia akan tanya pula B berapa? B 1 juga. Dan C berapa? C negatif 6. So anak nak tekan sama dengan anak nak terus akan dapat jawapan dia X sama dengan 2 dan X sama dengan negatif 3. Okey, kemudian baru kita buat pemfakturan dia. Kalau positif jawapan, ke atas akan jadi negatif. Kalau negatif jawapan, ke atas akan jadi positif. Okey, ni sebenarnya adalah cara pantas untuk selesaikan soalan ni. Boleh anak-anak? Okey, untuk soalan tiga, ini adalah soalan persamaan linear serentak. Jadi, kita akan selesaikan cikgu akan guna kaedah penghapusan bagi cikgu kaedah penghapusan lagi senang so kaedah penghapusan ni yang pertama step pertama kita kena samakan pemboleh ubah sama kita, ada kita nak samakan x nilai pemalar dia ataupun samakan y jadi cikgu akan pilih untuk samakan nilai x jadi untuk samakan nilai x semua tu cikgu akan darab 3 jadi 6 2x darab 3 akan dapat 6x tambah 3y darab 3 akan dapat 9y sama dengan negatif 10 darab 3 akan dapat negatif 30. So kita dah samakan persamaan yang kedua yang dia memang dah bagi sama dengan 30. Jadi kita cikgu akan pilih untuk hapuskan pemboleh ubah x dulu. So 6 kita nak hapuskan kita akan pilih operasi tolak. So, 6 tolak 6 akan dapat kosong. 9Y tolak negatif 9 akan dapat 10Y. Negatif 30 tolak negatif tolak 30 akan dapat negatif 60. So, yang ni anak-anak boleh tekan kereta. Anak-anak akan terus dapat jawapan dia negatif 6. Okey, bila kita dah dapat nilai untuk Y, kita akan ganti balik nilai Y dalam mana-mana persamaan. Okay, jadi cikgu pilih gantikan dalam persamaan 2x tambah 3. Okey, nilai y kita dah dapat tadi negatif 6 sama dengan negatif 10. So, ni cara panjang dulu cikgu tunjuk. Tolak 18 sama dengan negatif 10. So, akan dapat 2x sama dengan negatif 10. Kita ubah akan dapat tambah 18. Jadi 2x sama dengan 8 Maksudnya x akan dapat jawapan 4 Okay, kalau ikutkan kita dah selesai Cuma cikgu nak tunjuk sekarang Kalau kita nak guna sampai dekat Ni keedak kalkulator lah Pantas kalkulator Ok untuk pantas kalkulator Bila anak-anak dah masukkan nilai 2x tambah 3 darab negatif 6 sama dengan negatif 10. So anak-anak boleh tekan terus je kalkulator tu. Tekan macam mana? 2 alpha X tambah, buat kurungan. 3 darab negatif 6, tutup balik kurungan. Tekan alpha kalkulik untuk dapat nilai sama dengan ni. Dan tekan negatif 10. Kemudian anak-anak akan tekan. Shift kaki Shift kaki Sebanyak dua kali dan memang akan terlalu dapat jawapan dia. X sama dengan 4. So, jawapan akhir kita dah dapat. X sama dengan 4. Y sama dengan negatif 6. Okey, selesai untuk 4 markah. Okey, kita tengok seterusnya soalan keempat. Soalan ni banyak kalau pelajar cikgu selalunya tinggal Padahal soalan ni mudah saja. Okey, kita tengok soalan A. Namakan sudut di antara garis AP dengan satu PQRT. So, soalan A, anak-anak. A. Okey, kita buat AP dengan P Q R T Jadi kita pilih yang mana sama. So sama kita potong P akan duduk di tengah. Kemudian A di depan. Seterusnya kita akan tengok A dengan Q, A dengan R, A dengan T mana lagi dekat jarak. So A dengan Q. A dengan Q. Jauh. A dengan R lebih dekat sebab dalam satu yang sama. Dan A dengan P pun satu yang berlainan. Jadi jawapannya A, P dan R. Sudut A, P, R jawapannya. Okey. Yang kedua B. B. Kita padam. Okey. Untuk yang kedua kita tengok kita akan cek nilai dan kita lukis dulu keluarkan lukisan tu okey jadi bila kita tengok ni a ni r yang ni adalah p jadi sudut dia di sini okey a p r sudut dia di sini dan nilai ar memang dalam soalan dah bagi 8 nilai ap pun dalam soalan dah bagi sebenarnya 17 Ha, jadi, untuk nilai sudut APR, kita akan pakai tentang persebelah. So, tentang persebelah, formula dia adalah tan. Tentang persebelah, so tentang nilai dia adalah 8, sebelah nilai dia adalah 17. So, untuk dapat sudut, kita akan buat tan 8 per 17 sampai kat sini anak-anak boleh tekan kalkulator saja akan terus dapat jawapan 25.20 sudut atau 25 darjah 12 minit. Okey, selesai anak-anak. Okey, seterusnya kita lihat soalan kelima. Okey, untuk soalan kelima, soalan A. Lengkapkan penyataan berikut dengan menggunakan perkuantiti semua atau sebilangan untuk membentuk satu penyataan benar. Okey, soalan dia, poligon sekata mempunyai hasil tambah sudut peluaran sebanyak 360. Jadi jawapan dia adalah untuk jadikan penyataan tu benar, jawapan mesti kena semua. Okey, dapat satu markah. Soalan B, tuliskan dua implikasi berdasarkan pernyataan berikut. Y kuasa 2 tolak 5 sama dengan 31 jika dan hanya jika Y sama dengan 6. So, implikasi yang pertama, kita buat jika Y kuasa 2 tolak 5 sama dengan 31, maka Y sama dengan 6. Okey, untuk implikasi yang kedua, jika Y sama dengan 6 Maka Y kuasa dua Tolak 5 sama dengan 31 Okey, dah dapat 2 markah. Kita terbalik sahaja Mula-mula kita ambil yang depan Kita tambah perkataan jika Kita hapuskan perkataan jika dah hanya Dan maka Kita ambil yang kedua Okey, untuk implikasi yang kedua, kita akan ambil yang kedua ni jadi yang pertama y sama dengan 6 dan kita akan tulis maka yang pertama tadi akan duduk di belakang. Okey, untuk soalan C dia sudah bagi yang ni lagi senang. Anak-anak cuma tengok yang mana yang sama dulu. So yang sama yang ada dalam ketiga-tiga ni adalah 4 yang berubah yang dalam kurungan dia mula-mula 1 -mula jadi 2 jadi 3. So pola ni kalau kita tengok nilai dia adalah n sahaja. Semua dia tambah dan yang belakang pun nombor yang belakang tu nilai dia adalah berubah. Mula-mula 1 -mula kuasa 2, 2 kuasa 2, 3 kuasa 2. So kalau kita tengok pola bermaksud ia makin tambah. Makin tambah apa dia akan follow nilai n tadi. So, maksud dia n kuasa 2. Dan n ni nilai dia adalah 1, 2, 3 dan 3 titik seterusnya. Ok, selesai untuk soalan ni anak-anak. Faham? Ok, untuk soalan 6. Soalan ni adalah soalan persamaan garis lurus. Ok, kita tengok terus maklumat yang dia bagi. Garis lurus. AB adalah selari dengan garis lurus CD. Okey, jadi soalan pertama, cari persamaan garis lurus AB. So, untuk dapat garis lurus AB, kita tak boleh cari dia punya kecerunan sebab kita cuma hanya ada satu titik. Jadi, kita akan gunakan maklumat selari yang dia bagi tu. Apa dia? Iaitu, untuk soalan A, kita cari kecerunan dulu. Kecerunan MCD adalah 3Y sama dengan 2X tambah 6 Kita akan hapuskan 3 sebab kita nak edikan dalam bentuk persamaan garis lurus Jadi kita potong Kita akan dapat Y sama dengan 2 per 3X tambah 2 Jadi bila kita samakan dengan MX tambah 2 Kita akan dapat nilai M adalah 2 per 3. Okey, jadi cikgu akan ganti masuk nilai M. MCD akan sama dengan kecerunan AB. Jadi kecerunan AB adalah 2 per 3. Okey, bila kita dah dapat kecerunan dan kita dah ada titik B, AB tu, titik B adalah 4 negatif 1. So, 4 ni adalah nilai untuk X negatif 1 ni adalah nilai untuk Y. Jadi kita akan cari nilai pintasan Y dia ataupun nilai C. So Y sama dengan MX tambah C. So Y negatif 1, M2 per 3, X 4 tambah C. Ok sampai sini anak-anak boleh tekan je calculator. Anak-anak akan terus dapat jawapan dia negatif 11 per 3. Okey, bila kita dah dapat negatif 11 per 3 nilai C, kita masukkan dalam persamaan. So, persamaan dia akan dapat akhirnya Y sama dengan MX tambah C. So, Y sama dengan kecerunan 2 per 3 X nilai C 11 per 3. Okey, anak-anak boleh tinggal jawapan macam ni. Ataupun Anak-anak nak permudahkan lagi. So, anak-anak boleh darab 3 semua. Akan dapat persamaan 3Y sama dengan 2X tolak 11. Macam mana dapat? Cikgu darab semua dengan 3. Okey, jadi dua-dua ni adalah jawapan. Boleh pilih. Nak jawapan pertama boleh. Nak jawapan yang kedua pun boleh. Okey. Seterusnya, kita tengok soalan B. Soalan B dia nak pintasan X bagi persamaan garis lurus AB. So, cikgu salin balik soalan. Y sama dengan 2 per 3 X tolak 11 per 3. Bila dia nak pintasan X, nilai Y akan kosong. So, 2 per 3 X tolak 11 per 3. Yang ni pun anak-anak boleh terus tekan je kalkulator. Akan terus dapat jawapan dia. Pintasan X adalah 11 per 2. Okey, selesai jawapan kita. Okey, anak-anak.